dikatakan perubatan sunnah, tuan-tuan sekalian ni, apa dia? Dalam masyarakat kita yang dia boleh terimanya ialah habbatu sauda, madu berbekam dan yang seumpama dengannya. Soalannya tuan-tuan sekalian, adakah terhad kepada habbatu sauda sahaja? Kalau seorang wanita kena breast cancer ataupun seorang lelaki dia kena cancer apa-apa, lepas tu dia pergi kemo, dia pergi kemo di hospital pakar, soalannya adakah dia mengikut sunnah ataupun tidak? Itu antara benda yang tuan-tuan mesti faham. Adakah itu dipanggil sebagai sunnah ataupun tidak? Saya mengajar di sebuah masjid di negeri Kedah, tuan-tuan sekalian. Habis-habis kuliah, makan nasi di seberang jalan. Tiba-tiba satu orang hamba Allah datang minta kunci pagar masjid daripada AJK. Dia kata dia nak masuk dalam masjid. AJK masjid tanya nak buat apa. Dia kata dia nak ambil air kolah masjid. Kita tanya nak buat apa air kolah masjid. Dia kata sebab nak buat ubat air kolah masjid. Tuan-tuan sekalian, bila masa air kolah masjid ni boleh buat ubat? Setengah masjid tuan-tuan 3-4 bulan tak basuh kolah. Tai cicak penuh kat bawah tu. Tiba-tiba si hamba Allah dia pergi buat air ubat. Dalam ajaran Islam, tuan-tuan sekalian, kalau air kolah masjid sekalipun, tapi kalau kat bawah tu hitam, tuan-tuan sekalian, makruh hukumnya kita menggunakan air kolah yang kotor. Kecuali dia bersih, kan? Kalau dia bersih, maka itu yang lebih baik untuk kita gunakan. Saudari muslimi muslimat sekalian, ini yang jadi masalah dalam masyarakat kita hari ini. Maka Syekh Yusuf Al-Qaradawi mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan perubatan sunnah itu ialah apa yang ada pada zaman tu. Apa yang ada pada zaman tu? Kalau tiba satu zaman di mana dia memerlukan kamera masuk ikut leher, ikut tekak kita. Kamera masuk ikut lubang kemaluan kita, tuan-tuan sekalian. Itu adalah sunnah kerana itu akan dapat mencari punca kepada penyakit. Dia tidak terhad hanya kepada air madu, tidak terhad kepada habbatu sauda, tidak terhad kepada berbekam dan sebagainya. Tapi yang dikatakan sunnah itu ialah orang-orang Islam menjaga kesihatan dia. Ini yang benar. Saudari muslimi muslimat, Syekh Muhammad Al-Ghazali umpamanya, dalam kitab beliau Laisa Minal Islam, dia bagi satu contoh. Dia kata, bila kita bercakap tentang habbatu sauda, dia kata, al-habbatu sauda, dia kata, shifa'un min kulli da'in illa as-sam, kan? Yang kata al-habbatu sauda tu, dia kata shifa'un, dia adalah ubat kepada min kulli da'in, ubat kepada setiap penyakit, illa as-sam, kecuali mati. Sekarang ni Syekh Muhammad Al-Ghazali, dia kata kalau kita nak faham hadis tu dengan maksud bahawa habbatu sauda ni memang dia ubat kepada segala jenis penyakit, yang dia tak boleh ubatnya hanyalah mati, maknanya tuan-tuan, tuan-tuan tak perlu ada farmasi, tak payah ada hospital, cukup dengan habbatu sauda. Cukup dengan habbatu sauda. Sebab Nabi kata al-habbatu sauda adalah shifa'un, adalah ubat kepada setiap penyakit. Jadi kalau ubat kepada setiap penyakit dekat rumah kita, tak payah ada macam-macam jenis ubat. Ubat darah tinggi lah, ubat kencing manis lah, kan? Ubat jantung dan sebagainya, tak payah. Ambil habbatu sauda, cukup sebagai ubat kepada segala jenis penyakit. Tetapi muslimin muslimat sekalian, berdasarkan sunnah Nabi, Nabi mengajar kepada kita bagaimana banyak cara yang Nabi tunjukkan kepada kita kalau kita sakit dan sebagainya, pelbagai jenis ubat. Sebab itu Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah, dia karang satu buku At-Tibbun Nabawi, perubatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan banyak petua-petua amalan-amalan yang disebut oleh Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah berdasarkan sunnah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menunjukkan bahawa ubat ni bukan hanya ada kepada habbatu sauda, tapi ada banyak lagi benda-benda lain yang boleh dijadikan ubat secara berkesan kepada sakit yang ada kepada manusia.
Jadi kita pada hari ini tuan-tuan sekalian, yang pentingnya Syekh Muhammad Al-Ghazali dan juga Syekh Yusuf Al-Qaradawi kata, bila kita pergi ke hospital dan sebagainya, itu juga dikira sebagai perubatan yang mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.